ciri-ciri kepribadian seorang guru kan yang berjaya. Yang pertama dia mestilah taat pada agama lah. Sebab kita guru ni jadi teladan kepada murid-murid. Jadi bila kita taat kepada agama, kita terarah kepada kita menjadi teladan yang baik kepada murid-murid dan orang sekeliling. Seterusnya seorang guru juga perlu apa? Seorang yang berilmu. Itu yang paling pentinglah, berilmu. Sebab kita menjadi guru ni, kita menyebarkan ilmu kepada pelajar kan. Jadi ilmu tu sangat penting lah bila kita menguasai suatu ilmu, khususnya kalau kita mengajar subjek bahasa Melayu kah, sejarah kah, matematik. Ilmu itu sangat penting supaya bila kita mengajar murid, kita rasa yakin untuk mengajar dan tidak rasa malu-malu lah. Bila kita yakin, pelajar yang kita ajar pun rasa yakin dengan kita. Bila kita tidak yakin, pelajar pun rasa macam tidak percaya lah dengan guru lah. Okay. Yang ketiga, ciri yang ketiga mesti menghormati lah. Sebab guru ini perlu menghormati orang-orang atasan, kita punya senior lah. Bila kita menjadi guru, memang banyak tugas lah di sekolah. Selain mengajar, kita juga terikat dengan tugas-tugas lain lah. Jadi kita sebagai guru saling menghormati orang-orang yang lebih senior daripada kita, merendah diri, tidak sombong, mesra, supaya hubungan sesama guru tu sangat akrab lah. Sebab guru ni dia perlu teamwork lah yang sangat kuat. Kalau kita bekerja bersendirian, kita akan jadi stres dan depression. Itu sebabnya ramai guru yang tertekan. Jadi bila kita ada semangat kekitaan, saling menghormati yang cikgu kita tadi, kita rasa seronok dan enjoy berada di sekolah. Yang seterusnya, ciri-ciri seorang guru, ciri-ciri kan, dia mesti jaga mempunyai emosi yang stabil lah. Sebab kita berhadapan dengan pelbagai sikap murid kan. Jadi emosi itu sangat penting lah. Sebab kalau guru tu gagal mengawal emosi, itu kerusi bangku boleh melayang. Kan? Jadi sebenarnya banyak lagi dia punya ciri-ciri kepimpinan seorang guru. Itu kan soalan tadi. Itulah ciri-ciri kepimpinan seorang guru. Banyak lagi lah. Tegas, menepati masa, dedikasi, berdisiplin, banyak. Tapi yang paling penting tadi taat beragama. Sebab bila kita taat beragama, semua nilai-nilai murni itu ada di situ. Dan juga berilmu pengetahuan. Itu yang membawa kita menjadi seorang guru. Sebab guru ni ibarat lilin, dia bilang. Lilin menerangi kegelapan. Jadi kita lah cahaya itu yang menerangi kegelapan. Okey. Untuk menjadi seorang guru, kepribadian yang sangat penting dalam diri kita adalah sikap bertanggung jawab. Okay? Sikap bertanggung jawab yang tinggi. Okay, bila kita berkata atau bercerita tentang sikap tanggung jawab yang tinggi, kita ada tanggung jawab. Banyak cabang kepada tanggung jawab kepada diri sendiri, tanggung jawab kepada murid-murid, tanggung jawab kepada rakan sekerja, tanggung jawab kepada masyarakat. Jika kita lihat kepada tanggung jawab kepada diri sendiri adalah mengajar kita bagaimana kita untuk melaksanakan tugas-tugas harian kita. Kamu sebagai bakal pendidik, kamu bila masuk ke alam pekerjaan, alam perkhidmatan sebagai seorang pendidik, kamu akan dituntut dengan satu tanggung jawab yang sangat tinggi terhadap diri kamu sendiri. Bagaimana kamu melaksanakan tugasan harian, tanggung jawab harian dengan baik. Ialah bila masuk ke alam pekerjaan, kamu akan mengajar atau berkhidmat. Contohnya dalam bidang konseling, kamu akan berkhidmat. Jadi tanggung jawab yang tinggi itu diperlukan untuk kamu berkhidmat sebagai seorang pendidik. Bagaimana kamu menjalankan tanggung jawab yang diberikan, amanat yang diberikan oleh KPM Kementerian Pendidikan Malaysia sebagai seorang warga pendidik untuk berperanan, memajukan diri sendiri, murid-murid, masyarakat, dan juga kepada semua warga pendidik di dalam kawasan sekolah ataupun di sekitar sekolah. Bila kita melihat kepada tanggung jawab ini, banyak cabang yang tanggung jawab yang perlu. Tanggung jawab sebagai paling utama adalah sebagai seorang tanggung jawab kamu mendidik. Bila kita di sekolah, kamu akan mendidik. Dia berkaitan dengan perhubungan dengan manusia, komunikasi dengan manusia. Jadi kalau kamu tidak menjalankan tanggung jawab tersebut dengan baik, akan berlaku kepincangan. Contoh sekali, tanggung jawab mengajar, masuk ke kelas, melaksanakan tugas. Kalau kamu tidak lakukan dengan baik, tidak mengikut atau tidak menjalankan dengan betul, dia akan memberi kesan yang tidak baik kepada murid-murid, seterusnya kepada masa depan mereka. Jadi saya simpulkan tanggung jawab yang tinggi adalah salah satu kunci kepada kepribadian guru-guru. Ciri
yang ada pada seorang sebelum masuk dalam bidang perguruan, okey, yang pertama dia mesti ada minat lah jadi guru. Sebab minat itu dalam jiwa, sebab ada orang nak jadi cikgu sebab desakan orang tua ataupun mau orang tua mau jadi dia jadi cikgu kan. Pertama tu jiwa tu mesti jiwa pendidik lah. Supaya bila jadi guru kita tidak terseksa ataupun stres. Bila kita minat, kita rasa seronok mengajar pelajar kita. Jadi kamu di sini ada minat ke jadi cikgu? Ada Okey. juga. Ada. Bagus bagus. Minat. Okey. Yang ke bila kita ada minat dan ada bakat. Bakat mengajar, bakat mewujudkan keadaan yang menyeronokkan waktu mengajar. Sebab bila kita mengajar, kita perlu pastikan murid kita dia seronok belajar, dia dapat ilmu apa yang kita sampaikan dan keadaan yang ceria lah. Sebab ada guru kita yang ada guru yang pelbagai sifat, pelbagai sikap. Kadang-kadang pelajar rasa bosan dalam kelas, dia rasa terseksa dalam kelas. Jadi minat dan bakat itu saling berkaitan lah untuk menjadi yang perlu ada pada seseorang guru. Bila dia ada minat, ada bakat, seterusnya dia akan terdorong untuk mencapai cita-citanya sampai dia menjadi menyambung pelajaran dalam di UPSI. Ada banyak lagi universiti lain kan. Bila sudah minat dan bakat itu ada, dia senang menjadi guru yang baiklah, yang guru yang dihormati dan guru yang diingati oleh pelajar dan masyarakat. Banyak ciri individu. Okey. Kalau kita nak bercerita tentang ciri individu sebelum masuk ke alam pekerjaan, contohnya kamu yang bakal menjadi warga pendidik. Okey. Sebelum masuk ke alam pekerjaan atau pendidikan, kamu kena persiapkan diri. Okay? Mempersiapkan diri. Kena ada pengetahuan, kena ada tanggungjawab, kena ada komitmen, kena ada motivasi yang tinggi untuk masuk ke alam pendidikan, ke alam pekerjaan. Kerana bila kita masuk ke alam pekerjaan pendidikan, ianya menuntut kita untuk lebih kepada pengorbanan. Okay? Lebih kepada pengorbanan. Sebagai seorang guru ni kita banyak berkorban. Okay? Dan dia sangat menuntut untuk kita berkorban. Sekiranya kita ingin mempersiapkan diri menjadi seorang guru yang betul-betul bergelar sebagai seorang guru. Sebagai contoh, kenapa saya cakap dia perlukan pengorbanan? Bila kita berkorban dari segi keuangan, dari segi masa, dari segi perhubungan dengan keluarga-keluarga, contohnya dari segi masa. Memang bila kita masuk ke sekolah atau kamu berkhidmat di sekolah, dia ada masa. Okay, bermula jam 7 sehingga jam 2. Tetapi kita tidak akan sampai di situ saja. Okay, kita ada aktiviti-aktiviti co-curriculum pada sebelah petang. Okay, dan untuk keadaan sekarang, untuk situasi sekarang dengan adanya endemik. Okay, sebelum ini ada pandemik COVID-19. Okay, kita banyak berkomunikasi, kita banyak berhubung dengan murid melalui WhatsApp dan juga melalui apa-apa yang digunakan oleh pihak sekolah, contohnya Google Meet, okay, Zoom. Jadi berkaitan dengan pengorbanan. Apa yang saya ingin kaitkan adalah bila kita melihat kepada masa, murid dia akan menghubungi kita di luar daripada masa yang sepatutnya. Jadi dia mengajar kita atau memberi kita satu situasi yang mana kita perlu bekerja yang bukan lagi di skop yang lama. Sebagai contoh jam 7 sehingga jam 2 petang. Murid akan bertanya melalui WhatsApp, Google Meet ataupun sebagainya, boleh menghubungi guru pada sebelah petang, pada sebelah malam. Jadi ini memberi satu tanggung jawab, okay? Satu pengorbanan kepada guru, sama ada guru itu sanggup berkorban untuk murid tersebut ataupun sebaliknya. Dan seterusnya kalau kita lihat kepada pengorbanan dari segi keuangan. Kita menjadi seorang guru, kita tidak akan lari daripada segi berkorban keuangan. Okay, kalau kamu lihat situasi sekarang di sekolah-sekolah, banyak sekolah-sekolah yang dicantikkan, okay, untuk memberi suasana terapeutik, memberi suasana keselesaan kepada murid-murid, ya, guru-guru dia akan berkorban. Okay. Memang kita akan ada peruntukan daripada pihak sekolah, tetapi guru-guru dia akan keluarkan uang sendiri, okay, untuk mencantikkan, untuk membantu murid-murid. Okay. Nah, itu antara salah satu contoh pengorbanan seorang guru. Okay. Kita beli benda-benda, laptop, sebagainya untuk membantu murid, itu semua pengorbanan. Okay, dan dia memerlukan keuangan.
Seterusnya kalau dari segi berhubungan, contohnya dengan family, bila skop kerja kita bertambah panjang, oke, nah, bila bersama family, ya kita tidak dapat. Sebab apa? Sebab kita menumpukan terhadap kerja yang di sekolah kita akan bawa balik ke rumah. Itu antara situasi dia. Dan bagi saya itulah pengorbanan yang tinggi daripada seorang bakal pendidik. Pengorbanan untuk belajar, oke, untuk sentiasa belajar. Guru unggul kan, guru unggul. Untuk menjadi menambah ciri-ciri kepribadian seorang guru unggul, dia perlu menambah, sentiasa dahagakan ilmu lah. Sebab guru ini dia tidak berhenti belajar. Bukan setakat belajar di UPSI dan setakat belajar sampai di situ. Selepas kita sudah masuk di alam pekerjaan guru di sekolah, kita kena sentiasa belajar. Sebab tidak semestinya apa yang kita belajar di Menara Gading ada di sekolah. Jadi nanti di sekolah kita ada banyak subjek yang bukan option kita akan belajar. Kita akan disuruh mengajar murid. Dalam masa yang sama, di sekolah juga banyak perubahan format-format ikut subjek lah, mengikut apalagi kalau guru yang mengajar kelas peperiksaan kan, macam SPM, STPM. Jadi guru ni kepribadian unggul dia perlu sentiasa belajar, sentiasa memperbaharui ilmu yang dipelajarinya, sebab dunia sekarang ni semakin canggih. Kalau dulu talk and chalk, kemudian apalagi lagi yang musim COVID-19 ni semua belajar menggunakan teknologi yang canggih. Jadi guru-guru perlu update ataupun kemaskini kemahiran dia, ilmu dia, sama ada ilmu dalam bidang teknologi, ilmu dalam bidang yang kuasainya sebelum ini, dan juga ilmu-ilmu baru yang lain lah, supaya seorang guru itu sentiasa update to date kah? Sentiasa mengikut perkembangan semasa. Jadi sebab ada ramai guru, kalau kita menjadi guru memang sangat kekangan masa, kesibukan tu sangat menekan di tempat kerja lah. Jadi untuk seorang guru perlu sentiasa belajar. Seperti pelajar juga. Belajar sampailah kita pencen begitu. Sampai pencen. Saya punya anak, sorry ya. Okey, ciri-ciri lain adalah banyak melibatkan diri dalam aktiviti-aktiviti di sekolah. Contohnya kalau guru cemerlang ni, kalau menjadi guru unggul, dia perlu aktif di sekolah lah, melakukan kajian-kajian supaya boleh menjadi guru cemerlang ataupun melibatkan diri dalam banyak pertandingan. Bila menjadi guru ada banyak pertandingan yang ditawarkan oleh KPM, mencipta inovasi, menjalankan kursus, menghadiri kursus yang diadakan oleh pihak Kementerian Pelajaran Malaysia ataupun Jabatan Pendidikan Negeri, tidak kira negeri Sabah kan, mengikut negeri, kena hadiri kursus, kena buat kajian, kena ikut pertandingan. Sebab ada ramai guru di luar sana, untuk menjadi guru unggul dia melakukan semua itulah. Macam terutama yang inovasi sehingga sampai di peringkat antarabangsa. Misalnya guru sains, guru bahasa Inggeris kan. Jadi bila sudah mengikuti pertandingan mencipta inovasi sampai ke peringkat antarabangsa, kemudian mendapat tempat lagi, jadi dia boleh sudah dianggap guru unggul, sebab sudah mampu meningkatkan imej negara dan juga meningkatkan imej profesion sebagai seorang guru.
Mungkin bagi saya sendiri, cikgu belum capai lagi di tahap itulah. Tetapi cikgu pernah sudah dapat anugerah guru cemerlang, penatia bahasa Melayu terbaik dan juga guru proaktif di sekolah. Jadi bagi cikgu sendiri uh, belum lagi mencapai sebagai guru yang unggul lah, belum lagi mencapai di tahap yang lebih tinggi. Banyak sikap yang perlu ditambah baik oleh seorang bakal guru. Sikap dia yang bila kita bercerita, seorang guru kita kena ada satu kepribadian yang banyak, yang banyak contohnya boleh menerima, rajin, adil, saksama, semua itu kepribadian yang dituntut di dalam dunia pendidikan. Ini adalah karena kita bekerja secara dengan manusia. Maksud saya kita bekerja dengan orang lain. Kita berhubungan antara manusia dengan manusia. Jadi dia memerlukan kita sentiasa ada sikap-sikap yang positif dalam diri agar murid-murid ataupun warga sekolah ataupun masyarakat boleh menerima kita. Sebagai contoh di dalam kelas, murid adalah berlainan latar belakang, berlainan sikap. So kita kena sentiasa ada satu sikap yang secara menyeluruhnya kita boleh gunakan untuk sentiasa diterima oleh murid. Dalam satu murid ini kita kena gunakan sikap ini. Ada murid yang jenis manja-manja, so kita kena lebih ke arah penyayang. Ada murid dia tegas, agak kasar, so kita kena lebih tegas macam itu. Jadi dia tidak skop satu saja, tidak lebih kepada satu atau dua. Kita kena secara menyeluruh dan kita kena tulin dalam kita berhadapan dengan murid-muridnya. Okey, kepribadian seorang guru yang kurang baik. Yang pertama, sombong. Sebagai seorang guru, kita jangan terlalu sombong. Contohnya kita sudah sombong tu maksudnya sombong di tempat kerja. Maksudnya dia tidak mau ditunjuk ajar oleh senior-senior, ataupun bila dia mengajar dia tidak mendengar apa yang inginkan pelajar tu, dan di dalam masyarakat tidak menghiraukan masyarakat sekeliling, maksudnya terlampau banggakan diri sebab sudah berilmu kan. Itu ciri-ciri yang kurang baik bagi seorang guru lah. Jangan terlalu sombong. Yang kedua, kena jaga kena kurang semangat lah. Sebab kalau kita berada di sekolah, kita kena sentiasa bersemangat. Jadi kalau kurang bersemangat itu menyebabkan bila kita masuk di kelas tu kan, kita rasa macam kurang semangat mengajar. Jadi yang jadi mangsa tu adalah pelajar. Yang seterusnya malas. Maksudnya guru ni kadang-kadang ada juga sikap malas. Contohnya malas masuk di kelas, malas buat itu, buat ini. Jadi seorang guru ni jangan malas. Kalau terutama mengajar, sebab kita mengajar ikut jadual kan. Mungkin memang ada di antara rakan-rakan guru lain kadang-kadang tidak masuk kelas lah begitu. Jadi dan ada juga yang tidak mau, bila diberi tugas dia tidak mau terima maksudnya. Yang seterusnya adalah sikap negatif. Contohnya kalau dalam kalangan guru-guru sikap berpuak-puak itulah. Contohnya dia pilih bulu, dia suka berkelompok, dia kurang bergaul. Jadi sebagai seorang guru kena bergaul, siapapun dia, kaum apapun, agama apa, dia kena bergaul. Sebab bila kita bergaul mesra dengan rakan-rakan sekerja, hubungan baik dan kita dapat melakukan sesuatu tugasan, apalagi kalau di sekolah memang banyak program. Jadi kalau kita tidak bergaul mesra, kurang kerjasama, semua sikap-sikap negatif tu apabila kita perlukan bantuan, rakan-rakan memulaukan kita lah. Contohnya kita tidak akan mendapat kerjasama daripada rakan-rakan yang lain. Tapi bila kita saling membantu, tidak sentiasa rajin, sentiasa bersemangat, kerja yang susah akan jadi senang.
Okey, mungkin ada lagi sikap-sikap lain, tapi itu cuma pandangan cikgu lah. Guru yang tidak sepatutnya ada, sikap malas. Sikap malas, ya, mementingkan diri, ya, tidak bertanggung jawab. Oke. Sebagai contoh sikap malas. Oke, ini basic ya, ini basic sikap malas. Bila ada sikap malas dalam sikap seorang guru, ya, dia akan mempengaruhi satu organisasi tersebut. Oke, kalau kita lihat apabila seorang guru nih dia bersikap malas, contohnya dia tidak masuk kelas, dia akan mempengaruhi murid-murid yang ada dalam kelas tersebut. Murid-murid itu akan ketinggalan dari segi pelajaran. Apabila ketinggalan dari segi pelajaran, keputusan murid-murid dalam kelas itu akan mempengaruhi keputusan akademik dalam sekolah tersebut. Jadi kesan daripada sikap malas guru tersebut, dia telah mempengaruhi kepada semua, kepada diri dia sendiri, kepada murid-murid dan juga kepada keputusan akademik di sekolah tersebut. Jadi itu antara salah satu sikap yang perlu atau tidak ada di dalam diri seorang pendidik. Sikap yang tidak bertanggung jawab juga. Ini adalah utama sebab tanggung jawab kita adalah menjalankan tugas sebagai seorang pengajar, menjalankan tugas sebagai seorang pendidik. Sekiranya guru ini malas, guru ini tidak menjalankan, membuat secara lewat, dia akan mempengaruhi sekolah tersebut. Selain itu, dia akan memberi image yang kurang baik kepada sekolah tersebut, sama ada kepada guru tersebut, warga pendidik di sekolah tersebut maupun di suasana kawasan ataupun situasi di sekolah tersebut. Itulah antara sikap yang tidak perlu ada. Dan nasihat saya kepada guru-guru ataupun bakal guru-guru ini, kamu kena mempersiapkan diri. Bila mana bakal ataupun kamu masuk ke sekolah nanti, tolong untuk kamu mempersiapkan diri kamu menghadapi apa-apa juga situasi di sekolah. Dan apa yang diberikan oleh pihak pentadbir, terima secara rela, terima secara terbuka, jalankan dengan baik, tunjukkan yang kamu boleh laksanakan, dan paling penting siap sedia untuk belajar dengan senior ataupun orang lama bagaimana untuk menjalankan tugas-tugas yang diberikan kepada kamu, dan jangan sesekali kamu tunjukkan sikap yang malas, sebab dia akan memberi image yang tidak baik kepada diri kamu sendiri. Pada masa akan datang, kami mengharapkan guru-guru yang masuk ini adalah guru yang super boleh, serba boleh lah, serba boleh sebab serba boleh maksudnya dia lebih mahir dalam bidang teknologi, dalam bidang komputer sebab zaman sekarang ni semua file-file dia menggunakan komputer lah, semua menggunakan alat teknologi yang sangat canggih. Mesyuarat pun macam ni Google Meet, nak simpan data-data semuanya dalam sistem, contohnya sistem APDM, Harmis, SAPS, ada banyak lagi nama-nama sistem dalam bidang pendidikan. Jadi guru pada masa akan datang lebih up to date, lebih mahir dalam bidang teknologi. Tidak kira lah masa mengajar tu pun kalau boleh lebih menarik lagi lah, lebih menarik minat murid sebab sekarang dunia ni dunia tanpa sempadan. Semua maklumat di hujung jari. Jadi pelajar yang kita ajar ini sekarang dia berhadapan dengan situasi yang lebih kepada telefon. Jadi macam mana kita menarik minat murid untuk belajar. Jadi seorang guru mesti kreatif dan inovatif, untuk mengajar. Seorang guru perlu kreatif lah, terutama di dalam kelas, supaya apabila mengajar dia tidak menggunakan satu kaedah tapi pelbagai kaedah supaya murid lebih jatuh cinta dengan subjek yang kita ajar. Yang selain itu juga sekarang sistem pendidikan sekarang ni lebih kepada kemahiran berfikir aras tinggi ataupun kebat. Jadi harapan cikgu guru-guru pada masa akan datang perlu menguasai kemahiran berfikir aras tinggi sebab murid dia pemikiran mereka lebih
Mungkin sekarang cabaran dia murid terlalu ketagihan telefon bimbit kan, telefon pintar. Cikgu akui sekarang di kelas ni pun murid kurang fokus. Bila menjawab soalan peperiksaan tak jawab soalan kebat. Jadi inilah cabaran guru pada masa akan datang. Pelajar kita dibanjiri dengan teknologi maklumat tetapi telah membunuh minat mereka untuk belajar, menyebabkan mereka kurang belajar, lebih berfokus kepada permainan games lah. Jadi cabaran guru adalah bagaimana menarik minat murid untuk belajar, perlu menguasai kemahiran berfikir aras tinggi, kreatif, inovatif, berilmu dan juga pandai mengambil hati para pelajar lah. Sebab pelajar yang cikgu hadapi sekarang, cikgu boleh nampak dulu dan sekarang memang jauh beza. Secara jujurnya, kiranya kita ataupun kamu bila bergelar guru nanti, kamu akan mengharapkan seseorang guru yang masuk ke sekolah kamu ataupun bakal pendidik yang masuk ke sekolah kamu adalah seorang guru yang bertanggung jawab, guru yang rajin, guru yang sedia untuk belajar apa saja, guru yang bersedia dari segi jawatan-jawatan yang telah diberikan. Sebab apa? Sebab apa saya kata kamu kena bersedia menerima apa saja jawatan-jawatan apabila kamu masuk ke alam pekerjaan nanti, dalam persekolahan nanti, kamu akan diberikan selain daripada tugas mengajar dengan jadwal waktu kamu akan diberikan jawatan-jawatan di dalam sekolah tersebut. Contohnya penyelaras co-curriculum, ketua guru rumah sukan, ketua ataupun penyelaras beasiswa persekutuan, itu antara contoh-contohnya. Guru kantin, guru SPBT, semua itu adalah jawatan-jawatan yang ada di sekolah. Dan kamu tidak akan lari daripada ataupun bakal pendidik akan lari daripada diberikan jawatan-jawatan yang baru ini, selain daripada masa mengajar. Jadi harapan saya adalah setiap guru-guru yang bakal hadir ataupun bakal ke sekolah, kamu terima seadanya. Sekiranya kamu diberikan apa-apa jawatan, tunjukkan sikap yang boleh menerima apa-apa saja dan boleh belajar. Itu harapan dia. Sebab lain situasi yang kita lihat apabila seorang guru yang masuk ke sekolah baru tidak menunjukkan sikap yang tidak mahu atau menunjukkan sikap yang tidak mahu untuk menerima apa-apa jawatan, sebab dia rasa dia tidak boleh. Tetapi percaya, kamu apabila menerima jawatan ini, kamu akan belajar satu situasi baru. Kamu ada peluang untuk belajar bagaimana pengurusan, bagaimana menguruskan sesuatu organisasi. Jadi mohon kepada bakal guru-guru baru, kamu tidak akan menolak ataupun menunjukkan sikap yang tidak mau. Jumpa pentadbir, cikgu saya tidak boleh ini, saya tidak boleh itu. Itu sangat tidak perlu. Yang ada dalam diri kamu. Terima seadanya apa-apa juga cabaran yang telah diberikan. Belajar sesuatu yang baru, sebab apabila kamu baru masuk, kamu belajar sesuatu yang baru, sebenarnya dia adalah satu peluang. Satu peluang yang baik untuk kamu lebih mengetahui dan lebih memahami sistem pendidikan itu. Sekiranya kamu tidak menerima apa-apa jawatan, menolak hanya satu dua jawatan yang kamu dapat, kamu tidak akan ada peluang untuk belajar. So sekiranya kalau kamu berpindah ke tempat lain, atau sekolah lain, maksud saya, kamu tidak akan dapat peluang yang sama pada sekolah-sekolah yang berlainan. Cabaran menjadi seorang pendidik adalah berhadapan dengan pelajar. Berhadapan dengan pelbagai sikap pelajar, pelbagai latar belakang, pelbagai dalam mengajar murid, tidak semuanya murid itu pandai membaca, tidak semuanya murid itu kaya, tidak semuanya boleh mengira, menguasai 3M lah, lebih kurang begitu. Jadi cabaran kita sebagai guru adalah memastikan mereka tidak keciciran dalam pelajaran. Sebab pendidikan itu adil untuk semua. Jadi kita tidak boleh fokus pelajar yang pandai sahaja. Kita kena juga tengok pelajar yang sudah keciciran sejak sekolah rendah. Jadi guru perlu memastikan siapa murid yang tidak menguasai 3M ni, apatah lagi cikgu guru BM kan. Jadi itulah cabaran cikgu sebagai guru BM.
Sebab kalau murid sudah gagal menguasai 3M, sudah tentu subjek-subjek lain pun dia gagal menguasai, kan? Jadi itu cabaran cikgu lah. Bagaimana cabaran cikgu berhadapan dengan pelajar yang keciciran ilmu sejak sekolah rendah. Okey, nanti bila sudah, sebab di sekolah kami, bukan di sekolah cikgu juga, di sekolah-sekolah lain pun sama juga, di mana murid masih lemah 3M. Tidak tahulah kenapa. Itulah cabaran guru. Jadi kalau nak jadi guru nanti, pastikan semua murid yang kita ajar itu jangan masuk-masuk terus mengajar. Kita tanya dulu, suruh dia baca. Mana tahu di antara 30 orang tu, 40 orang tu, adalah 2-3 orang yang lemah, yang ada masalah. Jadi kita perlu bantu mereka supaya murid itu dibantu. Murid itu dapat dibantu dan tidak keciciran. Sebab kalau dia keciciran, itu sebabnya dia lemah semangat, tiada semangat untuk belajar. Sebab apa? Sebab dia sudah keciciran dalam masalah 3M. Okey. Cabaran yang kedua adalah cabaran keadaan semasa. Contohnya cabaran guru pada tahun 2020 yang COVID-19 tu, itu pertama kali berlaku dalam dunia, seluruh dunia kan. Jadi semua kita semua manusia terkesan, apatah lagi dalam dunia pendidikan. Jadi guru perlu berasimilasi dengan keadaan semasa. Sebab guru-guru mengajar dalam Google Meet, contohnya Google Meet, dalam Zoom, ada banyak cara yang digunakan pakai untuk mengajar murid bagi memastikan ilmu itu dapat disampaikan lah. Mungkin kalau pelajar bandar tiada masalah. Jadi cabaran kami adalah pelajar luar bandar yang tiada capaian internet. Jadi tetapi syukur semua guru dapat berjuang bagi membantu murid pergi masuk kampung ke kampung, menghantar modul dengan menaiki bot, menaiki kereta pacuan 4 roda. Itulah cabaran kami sebagai guru lah, cabaran. Tidak tahulah pada masa akan datang apa lagi cabaran lain. Jadi setiap zaman mesti ada cabaran-cabaran lain yang tidak dijangka oleh kita. 2 sudah cabaran kan? Cabaran yang seterusnya adalah dari segi sokongan ibu bapa lah. Sebab ada di antara ibu bapa yang tidak semua, yang hidup dalam serba kesusahan. Bangun pagi sudah mencari rezeki sehingga anak-anak terabai. Jadi ada juga ibu bapa yang bercerai. Jadi apabila anak-anak kos sekolah, itu akan menimbulkan masalah disiplin murid. Sebab di sekolah tempat mereka memberontak, macam ada wujud kes pergaduhan. Begitulah. Jadi cabaran kami adalah mengenal pasti murid yang bermasalah. Dan kebanyakan murid yang bermasalah adalah murid yang kurang kasih sayang daripada ibu bapa. Apabila disiasat oleh guru disiplin, memang sah. Ada ibu bapa yang menagih dada, ada ibu bapa yang sibuk bekerja mencari rezeki, ada ibu bapa yang bercerai. Ada banyaklah kes yang berlaku di kampung, terutama di kawasan pedalaman, dan cikgu yakin di bandar pun lagi turut pula masalah ini. Jadi cabaran guru adalah bagaimana kami atasi masalah disiplin di sekolah supaya tidak menjadi teruk lah. Setakat ini di sekolah SMK Nabawan tidak juga ada kes-kes yang teruk lah. Semuanya dapat dikawal oleh guru. Tapi kalau setengah sekolah lain ada yang tidak dapat, ada yang kes disiplin yang sangat serius lah. Kalau di kampung-kampung ni taikong-taikong kecil je lah, taikong-taikong kampung, samping kampung. Kalau kita lihat pada situasi sekarang, kita baru lepas daripada pandemik COVID-19. Sekarang kita dalam situasi endemik. 2 tahun kita tidak bersemuka dengan murid-murid ataupun pelajar-pelajar kita, banyak lagi pada BDR, belajar dari rumah secara online. Situasi yang berlaku di sekolah kami adalah kita di sekolah luar bandar.
dan pelajar-pelajar kita terdiri daripada pelajar-pelajar yang daripada kawasan luar bandar, kawasan pedalaman. Oke, sekolah di sekolah tempat saya berkhidmat lebih kurang separuh, lebih kurang 1/3. Oke, pelajar dia adalah asrama. Maknanya kalau asrama dia akan berasal daripada sangat pedalaman. Oke, dan pelajar-pelajar luar pun yang harian, yang ulang-alik pun kira agak luar bandar mereka tinggal. Jadi cabaran pada masa tersebut adalah kami susah untuk menjalankan VDR. Oke, cabaran dia kami susah untuk menjalankan VDR secara online. Online tentunya penggunaan Google Meet, oke, penggunaan Zoom, oke, untuk mengajar. Jadi itu antara salah satu cabaran yang sangat mencabar sebab kami perlukan masa untuk menghubungi murid-murid dengan kekangan internet, capaian internet yang sangat tidak memberangsangkan. Jadi itu adalah salah satu cabaran kepada kami warga pendidik yang mana kami risau murid-murid kami akan ketinggalan dari segi pembelajaran. Jadi apa yang kami telah buat adalah kami telah membuat satu cara, yaitu kami membuat helaian kertas mengandungi dengan pembelajaran. Dia dipanggil modul, dan modul ini kami perbanyakkan mengikut kelas tingkatan, dan kami beberapa orang guru, ahli jawatan kuasa, PIBG semua berkumpul dan menghantar bahan-bahan modul ini kepada murid-murid di kawasan pedalaman. Itu antara salah satu cabaran kami semasa endemik ini. Dan kami memang sangat menghadapi penglibatan murid secara online di kawasan kami. Jadi cara yang dilaksanakan adalah hanya dengan memberikan modul dan mereka belajar di rumah. Oke, kita minta respon melalui penghantaran soalan-soalan kepada mereka. Kita bagi masa 2 minggu atau 1 minggu, kemudian kita ambil balik. Dan cabaran juga kepada kami guru-guru karena kami menghantar ke kawasan-kawasan pedalaman, siap naik bot, naik four-wheel semua. Jadi itu antara cabaran-cabaran. Dan cabaran sekarang selepas pandemik, dia kepada endemik, kita sudah mulai bersemuka. Tetapi situasi dia sekarang, bagaimana untuk kita memulakan sesi persekolahan yang baru. Sebab kita baru bersemuka dalam 2 minggu. Murid-murid kita boleh katakan mereka lebih kurang 2 tahun secara online ataupun sekolah, tetapi on off secara penggiliran. Jadi itu antara situasi yang berlaku. Jadi sekarang nih apabila murid-murid yang baru masuk nih, kita kena aplikasikan, kita kena rangsang mereka, kena bagi mereka motivasi untuk mau belajar. Sebab kita paham 2 tahun, dia lebih kurang 2 tahun kita di rumah, tiba-tiba kita masuk belajar secara bersemuka. Jadi dia memerlukan satu semangat yang baru, satu situasi yang fresh atau yang memberangsangkan untuk murid-murid itu belajar. Sebab selama ini dia akan di rumah saja, jadi motivasi dia sangat kurang, sangat tidak memberangsangkan. Jadi itu antara salah satu cabaran. Dan kita menangani cabaran itu adalah dengan cara setiap pagi kita kumpul murid-murid mengikuti SOP yang telah ditetapkan. Kita bagi kata-kata motivasi, kita bagi mereka semangat bahwa inilah peluang mereka sudah kembali ke sekolah. Semua sudah kembali. Jadi kita mulakan satu suasana yang baru untuk mereka kejar atau mereka terus belajar seperti sebelum ini, sebelum 2 tahun ini.